talk show perkongsian dari mahasiswa berkenaan dengan work-life balance bersama saya Afika. Dan saya Amiza Afika, dan Betul. kalau difikirkan topik ini sangat penting dan perlu didedahkan kepada golongan muda di luar sana. Dan mengenai topik apa yang kita perlu So hari ini kita akan kupas tentang pengalaman dan apa yang akan kita hadap kalau kita memilih perjalanan hidup sebagai seorang pelajar dan dalam masa yang sama kita bekerja. Ya, betul tu Fika. Kita tahu ramai di kalangan mahasiswa ataupun student pada masa kini yang mempunyai bebanan dari segi kewangan, mungkin dari segi kos kenaikan harga barang dan rumah sewa, yuran pembelajaran dan juga pelbagai benda yang melibatkan kewangan, Fika. Ya, betul tu Amy. Dan ada juga setengah daripada pelajar memilih bekerja sambil belajar disebabkan oleh mereka mau tambah pengalaman, dan ada juga yang disebabkan oleh masalah ekonomi di mana mereka mahu menambah sedikit wang untuk pembayaran yuran dan sebagainya. Jadi masing-masing sebenarnya ada sebab yang tersendiri kalau mau disimpulkan di sini. Jadi bila mana kita pelajar ni sambil bekerja, dia kena bijak urus masa, bijak urus jadual, dan sebab benda-benda ini yang sangat memerlukan satu jadual yang tersusun. Tapi tipulakan kalau pelajar yang memilih sambil bekerja ni tidak terbeban atau stres gitu. Tidak penat begitu. Dan saya rasa mereka mungkin pada dari segi fizikal, mental, mungkin dengan assignment yang terlalu banyak. Kita tak tahu Fika, berlainan program dan kos ni, dan mungkin disebabkan banyak program yang mereka join. Jadi Fika, kalau saya fikirkanlah benda ni, kalau saya jadi macam mereka, bekerja sambil belajar, saya rasa saya tidak mampu kali. Betul. Kita ni pun yang Amy bekerja kah? Tidak kan? Saya pelajar full time. Ya, sebagai pekerja full time ni pun pekerja, maafkan. Belajar secara macam full time as a student, kita rasa macam jadual tu sangat padat lah. Kadang ada yang stres juga, dan saya kadang amazed dengan pelajar-pelajar yang memilih untuk bekerja. Dorang pelajar sepenuh masa, tapi dalam masa yang sama dorang memilih untuk bekerja separuh masa sebagai pelajar juga. Dan baik, tanpa buang masa. Dan kita bukan berdua saja Fika hari ini. Kami ada panel jemputan yang khas kami jemput untuk para penonton dan studio kita sendiri. Dan kita perkenalkan, namanya juga perkongsian mahasiswa. Jadi kita didatangi oleh dua orang panel, satu handsome sekali bergaya dan satu cantik yang molek. Ya, betul. Pertama sekali kita perkenalkan Wan Hafi Aiman. Selamat datang. Dan yang kedua kita ada Amira Kairunisa. Siapa tidak kenal Fika? Betul, Amira Kairunisa. Okey, jadi mereka perkenalkan sedikit program pekerjaan apa dari fakulti mana. Mana tahulah kan penonton di sana yang masih tidak mengenali mereka punya program dan kos. Silakan. Okey, salam kenal. Saya Wan Hafi Aiman bin Isnin, merupakan pelajar tahun akhir komunikasi dan merupakan seorang peniaga pasar malam yang berniaga kelupis lah dan makanan-makanan tradisional Brunei di Sabah. Hai, nama saya Amira Kairunisa, boleh panggil Mi Raja. Saya merupakan year 2 untuk Human Resource Economic, dan saya bekerja part-time sebagai barista dan juga social media ambassador dan admin. Bukan calon-calon orang kita jemput. Masing-masing ada background dan pekerjaan yang bukan biasa-biasa kita tengok. Jadi Fika, tanpa buang masa, kita teruskan dengan pelbagai soalan yang saya rasa pasti kita semua pun ternanti-nanti dengan orang punya pengalaman, apa yang menyebabkan mereka tertarik. Jadi yang pertama sekali kami lah sebagai saya yakin juga penonton-penonton di live talk show sekarang di laman sosial Facebook dan juga yang berada di studio pasti bertanya-tanya tentang apa pengalaman yang kamu rasa lah sebagai student dan juga dalam masa yang sama bekerja. Macam mana kamu handle masa kamu, macam mana kamu handle emosi, pernahkah rasa burn out sampai begitu? Okey, silakan Wan Hafi Aiman. Okey, kalau dari saya lah kan, ketika seperti yang saudari cakap tu, saya pernah merasa keadaan sebegitu ketika saya baru masuk tahun ketiga. So pada ketika tu saya menjadi salah seorang pengarah untuk sebuah program under komunikasi, dan pada masa yang sama saya pun sibuk berniaga setiap hujung minggu. Jadi masa yang saya peruntukkan untuk belajar dan juga berniaga tu tidak seimbang, dan pada masa yang sama saya punya mental pun agak breakdown sikit. Dan pada ketika itulah saya rasa betul-betul itu adalah salah satu cabaran sebagai Wan Hafi Aiman lah pada tahun 3. Dan macam mana dengan
Amira, saya panggil Amira. Ya, Mira boleh. Okay. Kalau saya masa burnout tuh masa saya try untuk bekerja sambil belajar tuh masa first year lah. First year tuh kita belum tahu lagi keadaan macam mana kan. So I try sampai habis masa exam pun saya belajar juga. Saya kerja juga. So start situ saya rasa macam saya tidak mau belajar sudah, saya mau kerja aja. Time tu burnout betul-betul lah sebab banyak kan mau exam lagi, mau kerja lagi. Faham. So, bila mana kita masih fresh year lah orang bilang kan, pada tahun pertama kita tidak tahu lagi macam mana keadaan. Tapi agak berani ya Mira kerja pada tahun pertama. Macam Hafiz pula tahun 3. Macam kita tahu banyak perkara yang mereka kena kejar, banyak benda yang kita kena lakukan. Tapi saya ada sedikit persoalan. Kita mulakan dengan Hafiz lah. Sebagai seorang Munafi Aiman ni, apakah yang menyebabkan anda sendiri bagi tahu ada banyak cabaran yang hadapi, tapi macam mana menyebabkan anda berminat untuk bekerja sambil belajar? Okey, apa sebab dia kenapa saya berminat untuk bekerja sambil belajar? Sebab ibu bapa saya. Ibu bapa saya diorang tidak bekerja. Pekerja diorang adalah anak-anak diorang. Jadi mau tidak mau saya sebagai seorang anak lelaki dan masih lagi cakap untuk buat kerja. Jadi saya ringankan tulang untuk bantu ibu bapa saya lah berniaga setiap hujung minggu di Gaya Street. Itu adalah Kerja yang mulia. Dia bukan setakat yang bijak urus masa, bekerja dan belajar. Ini bukan mengagungkan, tetapi kita boleh ambil nilai ni untuk sebagai diri kita sendiri. Dan bagaimana dengan Mira sendiri? Kalau saya datang bukan dari background yang macam orang ada di cuma saya cuma ada macam single mom begitu. Ya. So dalam kalau mau difikirkan untuk pendapatan my mom, dia tidak cukup untuk tampung untuk I belajar lah. So I kerja dari start umur 15 sebenarnya. Sangat muda ya. Sampai sekarang. Jadi iuran itu semua saya bayar sendiri lah. Even sekarang memang ada beasiswa, cumanya dia terbiasa sudah kerja. Paham. Saya sebenarnya amazed lah dengan macam mana yang Amira sendiri cakap tadi, dia bekerja seawal usia 15 tahun. Jadi sangat muda ya. Betul, sangat muda, dan macam mana time itu pun masih belajar alhamdulillah menghadap Tingkatan 3 betul, tingkatan 3 sehingga sekarang lah masih belajar juga begitu. Tapi saya terharu bila ini melibatkan kedua ibu bapa. Ya, Jadi mungkin disebabkan apa yang kita lakukan dan mungkin benda tu jadi penguat mereka untuk bekerja sambil belajar. So, macam yang kita tahu benda ni bukan mudah. Bukan mudah bagi seseorang tu untuk bekerja sambil belajar. Sebab dia memerlukan komitmen, semangat juang yang tinggi. Sebab ada orang fika saya rasa yang macam berhenti di pertengahan jalan. Dia kerja, lepas tu lama-lama dia down, dia boleh berhenti benda tu. Dia kena konsisten. Fika. Jadi kalau Fika? Dan saya sendiri juga rasa macam berpegang dengan satu kata lah, bukan senang untuk menjadi senang. Jadi Saya suka kata-kata tu Fika, bukan senang. bukan senang menjadi senang. Jadi macam Munafi Aiman dan Amira sendiri, macam saya mention tadi, banyak faktor-faktor yang mendorong seorang pelajar untuk bekerja, memilih perjalanan hidup daripada pelajar dan sambil bekerja dalam masa yang sama. Jadi salah satu sebabnya adalah daripada masalah ekonomi. Mereka mau menolong kedua orang tua, dan saya rasa itu niat yang sangat-sangat bagus lah. Berbakti pada orang tua. Berbakti kepada orang Dan tua. selepas ni kami ada banyak lagi soalan. Jadi kita Banyak lagi sebenarnya soalan-soalan panas, soalan-soalan yang saya rasa penonton di live talk show Dan share online dan juga studio yang di TV studio juga. pasti tertanya-tanya lagi dengan soalan-soalan yang selanjutnya akan kami tanyakan. Namun jangan kemana-mana. yang mana-mana kita kembali selepas ini. Kita kembali selepas ini.
sejahtera ya, kita masih lagi Fika dalam sesi bual bicara siswa dan masih lagi bersama panel istimewa kita kerana banyak lagi benda yang kita kena kupas. Tapi Sebelum itu, ya, ya kita ada benda istimewa. kita ada sedikit kejutan. Ya. Kita dihidangkan dengan teh lupis yang dibawakan khas oleh tamu kita, Wan Hafi Aiman sendiri. Terima kasih Hafi, Terima kasih, bawa Wan Hafi. Hafi. Baik hati Wan Baik Hafi. Hafi, sambil-sambil kita makan ni, kita bolehlah bersoal jawab dengan soalan-soalan yang pasti. Semua semua mau tahu. Betul. Jadi ada jemput makan. Makan kelupis. Mira, Hafi, Ah, makan. dalam masa yang sama, kita ada soalan-soalan menarik Ya, juga betul. yang akan ditanyakan selepas ini. Namun sebelum itu, ayolah kita menjamu terlebih dahulu. Tapi Hafi, pelan-pelan. kelupis ni ibu buat ataupun kamu yang buat sendiri Hafi? Kalau untuk pelukis ni yang mendadi, beliau lah. Kalau saya memang tak jadi pun mendadi dah. Faham. Tapi kalau yang untuk mengelukis tu kami adik-beradik. Mira pernah makan kelupis? Kenapa? First time kan ni makan kelupis. Okey. Jadi Hafi, kelupis ni kan merupakan makanan Brunei ya? Suku kaum Brunei Suku Sabah. kaum Brunei. Di Brunei dan Sarawak lah. Saya ada soalan juga yang saya rasa kira selama tanya. Macam mana dengan proses pembuatan kelupis ni? Kalau boleh, Amy, saya rasa si Amy. Saya mau belajar Saya mau dari belajar. sini. Jadi mana tahu kita boleh sebab yang kita dapat tahu gerai Hafi Betul, itu betul. sangat terkenal Ya, viral. viral. Kita tahu benda ni pernah viral. Jadi itulah kenapa kita panggil Hafi datang ke talk show ni untuk Share lah tips. perkenaan dengan kelupis ni sendiri. Ya betul. Kalau untuk tips pembuatan kelupis ni, saya tak ada juga apa-apa mau dibagi untuk bagi tips. Cuma tips dia sama ya seperti masakan yang kena bagi demo dekat dalam TikTok, YouTube. Sama ya dia punya cara pemasakan. Cuma dia punya key point di sini, kamu punya keikhlasan yang buat kelupis tu. Sebab pembuatan kelupis ni dia perlu masa yang sangat lama. Hampir dalam 2 jam begitu, 3 jam. Dan lagi kau mengelupis. Mengelupis hampir 30 kilo satu hari. Wow. Untuk agak penjualan lama ya. penjualan untuk hari satu hari itulah Jumaat dan juga Sabtu lain lagi. Ya. Jadi untuk masak dan buat kelupis tu kan perlu jangka masa yang lama. Jadi kita perlu ikhlas dan jangan pernah berkata-kata yang kotor ataupun tidak baik sewaktu menjalankan pembuatan kelupis ni. Hati Sebab kena dia- bersih lah. Hati kena bersih. Hati kena bersih. Sebab dia bersih. mampu efek kau punya rasa kelupis tu. Betul. Jadi sebenarnya macam yang Amy sebut tadi, Ya. pernah viral. Kan gerai kelupis di Gaya Street juga. Jadi saya tertanya-tanya macam mana apa perbezaan sebelum dan selepas viral video yang dikongsikan oleh influencer dari luar negara kan, betul? Ya betul. Ya, jadi apa perbezaan sebelum dan selepas viral gerai sendiri macam mana? Okey, kalau untuk perbezaan dia pula, memang sambutan daripada orang-orang Sabah dan orang-orang Semenanjung sangat tinggi. Sampai ada yang orang mengandung, dia sanggup untuk datang pada bulan 6 ni. Dia sanggup datang daripada Semenanjung hanya untuk makan dia, takut dia kempunan. Jadi maksudnya situ Hafi, Ya, kelupis ni istimewa. Betul. Kelupis ni So sampai Jadi- sanggup dari seberang sana datang untuk merasakan sendiri keenakan kelupis Betul, yang betul, betul. keluarga Hafi buat sendiri. Jadi macam mana pula dengan Mira? Mira rasa kelupis ni, ya Mira mungkin sebelum ni tidak pernah makan. Jadi adakah rasa kasih sayang tu semasa Hafi? Ya rasa sedap. Sebab first time makan kelupis. Iya, Boleh makan terima lah rasa dia. Boleh terima? Sebab Iya. kelupis ni pun tidak jauh beza dengan ketupat, rendang yang selalu Nasi diakan. pulut lah. Dia macam mau kepada pulut Fika. Betul-betul. Jadi saya rasa tidak familiar juga lah rasanya Rasanya. kan. Familiar Tidak sangat. Jadi tadi kita asyik bersembang dengan Alfi saja. Jadi saya ada soalan juga dengan Amira sendiri. Berkaitan dia punya kerjaya. Background dan sebagainya. semua. Macam yang Amira cakap tadi, Amira merupakan seorang barista di sebuah kafe kan sebelum ni. Belajar art, ada belajar art? Ada? Ada. Jadi untuk menguasai sesuatu art dalam pembuatan kopi itu sendiri, macam mana proses dia? Pertama saya ikut kelas kopi. Dia kelas kopi tu dia basic sejak lah. Cuma dia belajar pasal coffee machine begitu, dengan dia ajar cara buat art, tapi tidak sempurna lah. So dia ajar cara kisar kopi apa semua tu. And then saya belajar art untuk kasih cantik dia dalam
makan masak juga lah dalam Ya. 6 bulan, tapi buat tiap hari. Oh, tiap Dia kena buat tiap hari Ya, Fika. makanya ada proses, Ada proses. sebelum sesuatu tu menjadi sempurna lah. Ya. Jadi Adakah lepas ni saya kena buat benda hari-hari? Tapi dia ikut, Kelupis. dia ikut orang juga. dia ikut orang juga. Oh, ya betul. Tapi Mira, macam mana dengan bakat seseorang tu, bakat seni? Sebab adakah pembuatan bentuk tu dipengaruhi oleh bakat tersendiri? Sebab mana tahu kena tangan yang seni juga baru terbentuk, ataupun orang yang tiada seni ni dia masih boleh. Oh, tidaklah, I rasa macam buat kopi tu dia macam biasa je. Benda tu dia macam kita tolak-tolak je. Tolak begitu je. Jadi I think semua orang pun boleh juga. Semua orang boleh. Cuma dia ambil makan masalah. Tapi itu dia kita sendirilah. Usaha sendirilah. Ya, usaha Orang sendiri. bilang usaha tangga kejayaan. Betul. Ya. Usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Dia mengambil masa 6 bulan untuk menguasai sesuatu. Ada 6 bulan Fika? 6 bulan. Ya, 6 bulan. Teringin kah? Tidak. Oh, Cuma tanya-tanya 6 bulan. 6 bulan. Jadi untuk penguasaan suatu art itu macam yang Mira cakap tadi, dia kena ambil masa, ambil proses, ada hadir kursus, ada hadir kursus apa tadi? Ada yang first Ya, lah. ada hadir khusus sebagainya. Itulah proses-proses yang mereka perlu sebagai seorang barista mereka perlu lakukan untuk menguasai sesuatu art tersebut. Jadi untuk Emi sendiri ada macam nampak muka kerja, ada persoalan yang ingin ditanya-tanya. Tidak, saya terfikir. Sebab tadi Mira, kita dapat tahu Mira ni bukan sahaja bekerja sebagai seorang barista. Dia ada lagi benda lain yang dalam pekerjaan lain yang dia lakukan. Jadi saya terfikir macam mana dia mengatur masa dia. Jadi saya pakai pendapat Mira lah sendiri. Sebagai seorang belajar sambil bekerja ni, macam mana Mira urus masa Mira tu? Dalam satu hari tu kita masa tu sangat pantas. Jadi macam mana Mira urus masa Mira sendiri? Kalau saya kita kan full time. So kalau full time student tu Isnin sampai Jumaat. And then saya punya barista tu saya kerja dalam Sabtu dan Ahad malam. So macam pagi begitu saya boleh pergi macam keluar jalan kah, ataupun buat assignment, ataupun buat kita punya benda sendiri lah kan. And then yang kerja lagi satu tu dia kiranya fleksibel, tapi kena standby 24 jam lah. Macam either orang mau post tu besok kah, ataupun hari ni kah, kita kena buat dulu lah. Gitu. Itu je. Tapi yang paling penting kasih siapkan assignment dulu. Ya, assignment. Kiranya buat apa ya, first thing first lah, orang bilang apa benda yang kita sebagai pelajar kita kena utamakan apa yang perlu dilakukan oleh seorang pelajar, di mana kita kena siapkan dahulu assignment dan kerja-kerja dalam sebagai seorang pelajar lah, jadi baru masuk ke benda-benda yang selebihnya gitu. Okay, seterusnya kita tanya pada Hafiz. Sampai nanti dia diam-diam. Saya teringin mau tanya. Sebab tadi saya rasa kelupis ni Hafiz sangat sedap. Terima kasih Bawa. Dan bila saya makan dengan kuah kacang, ni dengan apa ni? Daging hitam. Daging hitam. Saya rasa kedua-duanya sangat Ngam lah. cair di mulut, dia sangat ngam. Jadi antara kedua ni, mana yang selain daripada ni, ataupun ada lagi lauk-lauk yang sesuai dimakan dengan kelupis? Okay, kalau kelupis ni dia memang sesuai untuk pelbagai jenis makanan. Contoh macam rendang, Rendang. ayam masak merah, Ayam masak merah. pun boleh juga. Boleh. Ya, yang penting dia ada berkuah. Dan juga memang makanan yang kelupis yang saya bawa ni lah, kelupis kacang dengan daging hitam, dia memang khas makanan yang suku kaum Brunei di Sabah yang guna pakai. Yang Sabah lah. Ya, memang Sabah. Kalau Dan di juga Brunei sendiri, Brunei Darussalam pun ada juga buat begini. Memang orang akan makan kelupis dan Bersama? juga daging hitam, ada kuah juga kacang. kuah kacang pun ada. Dia common. Common. Ya, Brunei Darussalam, Sarawak, Oh, Sarawak. dan Sabah. Untuk kita tahu kelupis ni boleh didapati di gerai Wan Hafiz sendiri di Gaya Street kan. Ya, betul. Selain dari Gaya Street, di mana pelanggan sendiri, macam saya tahu, saya difahamkan lah Wan Hafiz sendiri perniagaan keluarga membuka catering juga. Ya, betul. Jadi boleh kongsikan. Kalau kami punya di luar daripada waktu berniaga dekat pasar malam, kami juga menghantar COD. Kami tidak ada kedai. Kami cuma berniaga melalui rumah.
Jadi kami menghantar COD lah juga in case kalau ada yang mengorder, kami boleh hantar di seluruh KK. Dan juga di kawasan paparan dan ke atas. Sangat menarik ya, menarik, Fika. menarik. Banyak benda yang Hafi lakukan dalam hujung minggu kan, saya akan Ya, tahu hujung betul. minggu, dan macam Mira juga sendiri. Jadi kita beralih untuk soalan yang saya rasa ini pasti orang semua mau tahu. Jadi boleh kita mulakan dengan Mira ya. Boleh berikan sedikit tips ataupun pesanan apa-apa lah yang Mira mau berikan kepada penonton ataupun peminat. Mana tahu Mira ramai peminat. Sebenarnya saya dapat tahu Amira juga merupakan seorang media social influencer kan? Mempunyai ramai pengikut Ramai di pengikut. media sosial. Jadi saya tahu dan pasti peminat-peminat pun ingin tahu apa motivasi di sebalik Amira Khairunisa. Amira Khairunisa sendiri. Jadi boleh kongsikan Tips dan pesanan lah. Kalau saya rasa kalau sejujurnya lah kan tips dia kita pikir pasal tidak mau pikir pasal masalah keuangan je. Itu. Jadi yang sebenarnya itu adalah saya punya macam mana orang Dorongan. cakap? Ya dorongan untuk saya buat sebab kalau mau pikirkan contoh kalau saya besok saya mau makan apa gitu. Saya perlu kalau macam kita ada masalah keuangan kan saya rasa macam saya susah mau pikir benda tuh. Jadi saya rasa itu je lah. untuk macam itu saya faham. Jadi untuk kata-kata yang disampaikan kepada pelajar yang mau mencuba belajar sambil bekerja disebabkan beberapa faktor ataupun kekurangan keuangan atau sebagainya, apa kata-kata semangat yang boleh diberikan kepada pelajar-pelajar di luar sana. Keep hard kah? Keep hard. Good luck. Break the leg. Ataupun kamu sebelum mau masuk bekerja sambil belajar ini kena pandai atur masa atau sebagainya begitu. Semestinya perluan lah Atur masa. atur masa. Pandai kawal dengan- emosi. Okay. Jadi macam mana dengan Hafi sendiri? Kata-kata semangat untuk penonton. Kalau untuk kata-kata semangat tu sama seperti apa yang Amira cakap tadi, cuma in case kalau kamu di luar sana ada yang bekerja sambil belajar, terutama yang menjual, kamu jangan pernah malu apa pun pekerjaan yang kamu sedang lakukan sekarang, sebab benda tu adalah pengalaman yang sangat berharga untuk kamu dan juga benda tu boleh kamu jadikan sebagai satu soft skill yang kamu boleh guna sewaktu bekerja nanti, dan kamu kena banggalah dengan diri kamu. Perkara kata-kata Hafi dengan Amira ni mampu. Sangat-sangat. Dia apa yang saya faham daripada yang Wan Hafi dan Amira kongsikan sendiri, kalau kita ingin memilih perjalanan hidup bekerja sambil belajar, kita kena pandai kawal emosi, pandai atur masa. Macam Amira sendiri merupakan seorang barista, dalam masa yang sama merupakan admin dan juga admin sebuah kafe. Itu memerlukan satu penjadwalan masa yang sangat bijak lah saya rasa. Jadi memerlukan juga mental dan emosi yang sangat kuat. Bukan mudah Ya, untuk bukan mudah. bukan mudah. Dan macam Hafiz sendiri, apa yang Hafiz sentuh tadi, dia kena tidak malu lah, kena bangga dengan diri sendiri begitu. Jadi apapun kita mengucapkan ribuan terima kasih hari ini Hafi dengan Mira kerana sudi meluangkan masa mereka kepada kita dan juga kepada penonton di luar sana yang mengenai talk show kita hari ini. Jadi Fika, Betul tu. Work-life balance bukan sekadar tentang jadual dan masa, tapi juga tentang kenali diri sendiri, jaga kesihatan dan maju walaupun perlahan. jadi dengan itu kami akhiri talk show kami dengan pepatah dua kata, iaitu bersenang-senang dahulu. Salah ni, bak kata berakit-rakit dahulu, berenang-renang kemudian, bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Cakap, itulah pepatah daripada Amy, dan usai sudah segmen kita. Semoga kita berjumpa lagi, semoga penonton kita mendapat manfaat dan sedikit sebanyak apa yang dikongsikan dari talk show kita hari ini. Jumpa lagi pada masa yang akan datang. Terima kasih dan bye-bye.